diiktiraf di peringkat antarabangsa Forum Ekonomi Islam Sedunia WIEF berjaya meningkatkan penerimaan antara dunia ekonomi Islam dan bukan Islam ke satu tahap lagi. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang memuji kejayaan forum itu berkata, sejak 2005, WIEF bertindak sebagai platform merapatkan jurang dan perbezaan yang diamalkan dalam membangunkan ekonomi Islam. Diasaskan pada 2005 dengan hanya 500 peserta, kini lebih 3,000 delegasi berhimpun di Kuala Lumpur untuk menghadiri WIEF edisi ke-11 dengan minat untuk belajar dan bertukar pandangan mengenai langkah mengembangkan ekonomi umat Islam menerusi kewangan Islam. I think if you look around, I think people, a measure of success is the enthusiasm of countries to host WIEF. That's also another criterion, if you like, and the next round will be held in Jakarta, and after that in Korea, and so forth. So it's never a lack of countries wanting to host WIEF because they see the value of hosting WIEF. Bercakap pada sidang media sempena WIEF di Kuala Lumpur, Datuk Seri Najib berkata, Malaysia antara peneraju dalam memacu ekonomi dunia Islam melalui asas kewangan Islam yang teguh. Negara-negara Islam juga berminat untuk mempelajari cara Malaysia membangunkan belia, wanita dan keusahawanan mikro yang kini antara penyumbang utama pertumbuhan ekonominya. Sementara itu, pengerusi Yayasan WIEF, Tun Musa Hitam berkata, forum itu telah memperkenalkan indeks kegembiraan bagi mengukur kejayaan WIEF. It's more relevant, happiness of attending the WIEF. That index has to be measured and only those who are present will be able to indicate to us that index. I suspect, maybe because I'm the chairman, people say, oh, it's such a good conference, but I suspect that happiness index is very high, Mr. Prime Minister. Bertemakan membina keteguhan demi pertumbuhan saksama, Building Resilience for Equitable Growth, WIEF tahun ini menekankan kepada pembangunan perusahaan kecil dan sederhana sejajar dengan kelembapan ekonomi global dan kaedah bagaimana kewangan Islam yang terbukti ampuh biarpun ekonomi merudum mampu menyumbang kepada pertumbuhan dunia. Terdahulu, Datuk Seri Najib berkata Malaysia dijangkakan terus memacu industri sukuk global. Menurutnya, Malaysia sentiasa menjadi penyumbang terbesar sukuk dunia yang kini semakin mendapat tempat dalam kalangan badan korporat dan agensi supranasional. Datuk Seri Najib menyampaikan ucap tama pada Forum Ekonomi Islam Sedunia WIEF ke-11 di Kuala Lumpur pada Selasa. Dalam ucapannya, Datuk Seri Najib berkata pada 2014, jumlah sukuk tertunggak global melebihi $300 bilion Amerika dengan Malaysia menguasai 57.4% atau $174 bilion. Sukuk has gained real momentum in recent years. In 2014 alone, a number of non-Muslim countries launched sovereign sukuk, namely the United Kingdom, Hong Kong, South Africa and Luxembourg. The government made further efforts to drive this agenda in the recent tabling of the 2016 Malaysian budget, in which I proposed tax deductions to be given on the issuance cost of SRI sukuk. Datuk Seri Najib berkata walaupun perdagangan dan perniagaan adalah tulang belakang umat Islam, masih terdapat jutaan perusahaan kecil dan sederhana PKS global masih berdepan cabaran sama iaitu kekurangan pembiayaan. Memetik laporan Perbadanan Kewangan Antarabangsa, beliau berkata 35% PKS di Timur Tengah dan Afrika Utara tercicir daripada sektor perbankan formal dengan jurang pembiayaan $13 bilion. Islamic finance. Islamic finance is currently gaining more traction and more visibility and is in a better position to assist the SME industry. As of last year, Malaysia's total SME financing exposure in Islamic finance grew by 40.5% year on year to more than $10 billion. Islamic finance with its equity-based partnership schemes offers a truly workable alternative to conventional banking, a partnership that also embeds the participating financial institutions
as a provider of advice and consultancy. WIEF ke-11 bermula Selasa sehingga Khamis 5 November ini di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC. Forum bakal menyaksikan promosi berterusan ekonomi Islam dengan mengumpulkan pemimpin dunia, wakil kerajaan, pakar ekonomi, ahli akademik dan komuniti perniagaan. Ia bagi menangani isu-isu ekonomi dan sosial yang semakin menekan selain menggalakkan perniagaan rentas sempadan dan nilai ekonomi. Perdana Menteri dalam parti itu kekal optimis ekonomi Malaysia tetap berdaya tahan walaupun pasaran luar dijangka membawa kesan negatif semasa. As I mentioned earlier, we lived in uncertain and even troubling times. The rising US dollar, the devaluation of the yuan, the sharp drop in commodities and oil prices. These affect us all. Yet, I remain sanguine, optimistic. Here in Malaysia, we expect growth of between 4.5 to 5.5% this year. Beliau juga berkata 2015 mampu mencatat satu lagi rekod buat Malaysia sekiranya pelaburan langsung asing pada separuh kedua menyamai aliran dana yang diterima pada separuh pertama.